목소리는 계속 들어도 지치지 않은 목소리라 늘 우리 곁에 이 목소리가 계속 들려줬으면 좋겠어요. 필요합니다. 자, 이렇게 해서 3번 미스터 시그널 시작했습니다. 좋은 노래 많이 들려주세요. Banyak anda berpeluh, lebih berminyak kulit kepala. Risiko kelemumur juga meningkat. Clear Med dengan dua kali kuasa melawan kelemumur. Kuasa anti kelemumur untuk yang bergelar juara. Clear, tiada kelemumur, tiada yang disembunyikan. Terbaharu daripada koleksi wangian Downy. Dulu, saya selalu meluncur. Kenapa tidak? Kegembiraan saya takkan mudah dengan Downy. Berbanding dengan minyak wangi berjenama, Downy Sweetheart Baharu tahan lebih lama. Sentiasa rasa muda dengan Downy Sweetheart terbaru. When you're at work but all you can think is that something's stuck in your teeth, it's time to change your toothbrush. Designed with dentists, Oral-B's precisely angled bristles penetrate deep between teeth to remove up to 90% of plaque, so you know your mouth is always healthy. Orang Malaysia, siapa tak gila nasi lemak? Raikan rasa kebanggaan kita. Burger nasi lemak baru, kini di McDonald's. Bolehkah rambut anda menentang matahari? Kekalkan rambut kuat dengan edisi terhad Pantene untuk cuaca panas. Formula Pro Vitamin mengunci kelembapan dalam setiap helaian. Jadi sekuat manapun matahari, rambutku lebih kuat. Pantene, kuat itu cantik. Redakan debaran PRU14 bersama-sama kami di NS Digital. Laporan pantas dan sahih sepanjang hari penamaan calon 28 April 2018. Program Wall Bicara Hangat sepanjang tempoh berkempen. Serta laporan kemuncak hari pengundian dan pengumuman keputusan dengan paparan augmented reality pada 9 Mei 2018. Saksikan liputan terkini dibawakan langsung dari seluruh negara hanya di hujung jari anda. NX Digital, merentas perspektif. Mengapa sembuh banyak kali? Gunakan Vape One Push V. Titisan yang kecil meresap dengan berkesan, membunuh dan menghalau nyamuk dan melindungi keluarga anda selama 12 jam. Vape One Push V. Satu semburan membunuh dan menghalau nyamuk selama 12 jam. Secara purata, para pelancong melawat beberapa laman web sebelum menempah hotel. Saya faham semua ni. Kita nak pastikan kita dapatkan tawaran terbaik. Tapi kenapa beberapa saja sedangkan ada banyak lagi di luar sana? Lain kali sebelum menempah, periksa dulu Trivago. Trivago membandingkan harga secara langsung dari lebih 200 laman web dan app untuk memastikan anda mendapat harga yang terbaik untuk hotel ideal anda. Hotel Trivago. Carilah seronoknya, menjadi yang riang, bermain dengan kawan, penuh imajinasi, masa ceria, masa ceria. Koleksi mainan baru Perry Junior Sukan Ria. Kumpulkan kesemua 6 mainan sekarang. Bila kepala rasa macam nak terbakar, gatal dan kelemomo, sangat mencabar kesabaran. Edisi terhad Head & Shoulders dengan kesegaran lemon, bebas kelemomo dan kegatalan sepanjang hari. Kepala tetap dingin. Head & Shoulders. Apa lagi gelagat geng Running Man minggu ni? Running Man, setiap Ahad, 3.30 petang. NTV7, feel it. Kepada semua rakyat Malaysia yang pulang mengundi, hati-hati di jalan raya, ingatlah orang yang tersayang. Janji kau akan pulang pada rumah. Aku akan pulang. Askam, dah habis. Tidak, Askam. Hanya di NTV7, feel it. They're shipping us out. Pac-Man Ross, Big Brother, he's here. Hanya di NTV7,
feel it.자 이제 갓세븐 마지막입니다. 방금 전에 어떤 충격은 이제 잊으셔야 되는데요. 두 분 중에 한 분을 갓세븐과 함께 무대하고 싶은 사람을 선택하는 시간인데요. 네. 그러면은 일단 감으로 하자. 몇 번. 자, 제발. 나 하나.